Assalamualaikum Tuan. Kami dari pasukan kadet 3RS SK Pematang Buloh. Siap sedia untuk diuji Tuan. Pertama sekali, kita perlu sediakan tempat untuk penyediaan memasak. Pada hari ini, kami akan menyediakan masakan 5 iaitu sambal tumis udang. Bahan-bahan yang diperlukan ialah bawang putih, bawang merah, cili merah dan cili hijau, salad, sambal udang di dalam tin, sedikit minyak untuk menumis, sedikit air, daun kari, sedikit bunga-bungaan dan bawang betik sebagai hiasan. Saya akan membasuh bahan untuk dimasak. Saya akan menghidupkan api. Saya akan memasak hidangan hari ini. Jom kawan-kawan, mari kita mulakan. Langkah pertama, masukkan sedikit minyak ke dalam bekas untuk memasak. Langkah kedua, kita tumiskan bawang merah dan bawang putih sehingga menjadi kekuningan. Langkah ketiga, masukkan sedikit air supaya bahan tumisan tidak kering. Kemudian, masukkan sambal udang ke dalam bekas makanan. Akhir sekali, kami akan masukkan sambal udang tersebut ke dalam bekas makanan. Hidangan kita telah siap. Sekarang masa untuk kita menghias. Sambal tumis udang boleh dimakan bersama roti ataupun nasi. Selamat menyambut selera kawan-kawan. Terima kasih daripada kami.